Alhamdulillah kita di Assalamualaikum Seperti yang saya janjikan tadi Topik kita adalah sunnah motivasi diri InsyaAllah sebab hari ini kita dah Cukup dah masa bersedih-sedihan Alhamdulillah betul semua orang akan diuji Tidak akan kita tahu kita beriman Selagi kita tidak diuji Tetapi insyaAllah ini adalah masa untuk kita sama-sama Memotivasikan diri, memotivasikan keluarga Dan sahabat-sahabat semua Masa untuk bangkit insyaAllah Dan bersama dengan saya adalah yang bahagia uh, Pensyarah Fakulti Pengajian Quran dan Sunnah uh, Universiti Sains Islam Malaysia USIM Iaitu yang bahagia Ustaz Muhammad Syamsul Hakim Abdul Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa, alhamdulillah baik Ustaz. Apa khabar Ustaz? Insya-Allah. Baik-baik ya. saja alhamdulillah. Terima kasih banyak bersama kami di studio. Alhamdulillah kita diberi izin jumpa lagi Ustaz alhamdulillah. Syukur berkat. Indah senyuman Allah. manis Ustaz. Insya-Allah penonton Allah. pun pastinya begitu insya-Allah. Hari ini penonton sekalian kita akan bincangkan dalam surah At-Taubah ayat 40 kalau daripada mushaf rasam Uthmani muksurat 193 insya-Allah. Izinkan saya bacakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم Sallallahu alaihi wasallam yang memberi maksud. Kalau kamu tidak menolongnya, yakni Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, maka sesungguhnya Allah telah pun menolongnya. Yaitu ketika kaum kafir di Makkah mengeluarkannya dari negerinya Makkah, sedang ia salah seorang dari dua sahabat. Semasa mereka berlindung di dalam gua, ketika ia berkata kepada sahabatnya, janganlah engkau berduka cita. Sesungguhnya Allah bersama kita. Maka Allah menurunkan semangat tenang tenteram kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan menguatkannya dengan bantuan tentera malaikat yang kami tidak melihatnya. Dan Allah menjadikan seruan syirik orang-orang kafir terkebawah kalah dengan sehina-hinanya. Dan kalimah Allah yakni Islam ialah yang tertinggi selama-lamanya kerana Allah Maha Kuasa lagi Maha Bijaksana. Surah At-Taubah ayat 40 insya-Allah. Jadi penonton, tuan-tuan dan puan-puan insya-Allah ini adalah ayat uh, Tadabur tadabbur kita insya-Allah pada hari ini dan pastinya yang bahagia Ustaz Muhammad Syamsul Hakim boleh bantu kita sebagai permulaan untuk tadabbur ayat surah at-taubah ayat 40 ini silakan ustaz insyaallah Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, terima kasih saudara Nofal yang bersama-sama pada pagi ini. Asya. Tak lupakan para penonton semua yang bersama-sama dengan kita sama ada di layar televisyen ataupun di depan alat-alat komunikasi masing-masing ya. di Facebook ya. Maksudnya. Macam biasa kita harap masing-masing tak lupa dengan 3S ya suka, share dan juga satu lagi apa dia? Ha. Kita letakkan kita punya komen sikit. Mudah-mudahan ianya akan dapat dikongsikan bersama-sama dengan yang lain. Eh. Kalau dia saya letak, letak Ustaz lah. Syamsul Hakim, suka, share dan senyum macam Ustaz Betul. Syamsul Hakim. Sebab pagi ini kita bicara kita berkenaan tentang sunnah yang besar. Iaitulah sunnah berkenaan tentang bagaimana Nabi SAW menunjukkan adanya perihal tentang memotivasikan diri kita ni. Hmm memberikan semangat kepada diri kita yang mana kita nak lihat yang pertama daripada bicara Allah Subhanahu wa taala yang menceritakan bagaimanakah Nabi melakukan motivasi terhadap sahabatnya yang terhampir iaitu Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Para penonton yang dirahmati Allah, kalau kita lihat ayat yang ke-40 ini dan kita lihat sedikit sejarah tentang ayat ini, ayat ini turun pada tahun yang ke-9 Hijrah saat berlakunya satu peperangan yang sangat-sangat berat yang disebutkan sebagai peperangan yang susah. Eh? Kenapa dikatakan peperangan yang susah? Ada tiga sebab berlaku peperangan tersebut dikatakan peperangan yang susah. Iaitulah peperangan tabuk, berlakunya musim panas, berlakunya untuk satu jarak yang sangat sangat jauh daripada bumi Madinah dan yang ketiganya ia kebetulan berlaku pada musim nak mengaut hasil tanaman. Hmm. Ujian untuk hati itu. Hmm. Eh? Waktu inilah Allah Subhanahu Wa Taala menggesa para sahabatnya untuk sama-sama membantu perjuangan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka ketika mana Allah nak memahamkan keperluan kita membantu perjuangan Nabi, adakah ianya keperluan untuk Nabi ataupun keperluan untuk siapa sebenarnya? Allah katakan dalam ayat ini Allah kata hendaklah kamu membantu akan perjuangan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebab kalau kamu tak bantu pun Sebenarnya bantuan Allah itu telah pun ada untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Sebab Allah sememangnya sentiasa bersama-sama dengan Nabi akan membantu Nabi pada bila-bila masa tetapi tanggungjawab kita untuk membantu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai pembuktian keimanan kita terhadap rukun iman yang keempat hmm. iaitu beriman dengan rasul bukan takat percaya hmm. kena bantu perjuangan baginda kena sebarkan sunnah dia macam kita buat hari ini insyaallah insya kerana Allah subhanahu wa taala telah pun membuktikan pertolongannya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan takat pada saat tersebut bahkan untuk peristiwa-peristiwa yang banyak sebelum daripada itu di mana dalam ayat ini Allah telah memetik satu peristiwa yang mana ia telah berlaku 9 tahun sebelum turunnya ayat ini. Kalau ikutkan kebiasaannya mm -hmm. ayat yang turun berkaitan dengan peristiwa yang terhampir. Mm -hmm. Contohnya kalau berlaku sesuatu peristiwa mm -hmm. ayat akan turun. Terus turun. Mm -hmm. Terus turun. Mm -hmm. Tapi istimewanya ayat ini ayat ini dikaitkan dengan satu peristiwa yang berlaku 9 tahun yang dahulu. Throwback dia 9 Throwback tahun. Throwback 9 tahun untuk 9 para sahabat tahun. fikirkan yes. eh masya-Allah. Mm -hmm. Kenapa? Sebab ada elemen-elemen dalam motivasi kita ya. kena menyorot peristiwa yang lalu hmm. untuk memberikan semangat bagi peristiwa yang akan datang mengambil pengajaran daripada peristiwa yang lalu untuk membina kekuatan pada hari ini. Ini antara bentuk-bentuk motivasi yang boleh kita gunakan. Orang Ashur. kata sharing moment. Uh -huh. <laughs> sharing Ashur. moment eh? Di sini Allah ceritakan satu peristiwa yang hebat. Apakah peristiwa 9 tahun yang lalu semua pasti teringat peristiwa hijratul rasul sallallahu alaihi wasallam saat ketika mana nabi sallallahu alaihi wasallam berada sahabat. pada saat yang sangat-sangat getir lebih getir daripada peristiwa peperangan perang perang tabuk sebab perang tabuk 9 tahun selepas daripada hijrah Islam telah pun membina kekuatan ya. eh hmm. nabi dan juga para sahabat telah pun dilihat gah hebat eh tetapi saat ketika mana nabi berhijrah pada waktu itu nabi cuma ditemani oleh seorang teman iaitu Abu Bakar hmm. radhiyallahu taala anhu hmm. saat mereka sedang dikepung kemudian berjaya keluar daripada bumi Mekah menginap sementara di Gua Sur. Waktu tu keadaannya sangat-sangat getir. Ketika mana Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu melihat keadaan Nabi dalam gua terbuang daripada masyarakatnya, datang kesedihan dalam diri Abu Bakar. Tambahan pula kalau dilihat kepada keadaan tersebut yang berkaitan dengan ayat ini. Satu ketika, ketika mana berlakunya pencarian oleh orang musyrikin di kawasan gua sur tersebut. Pada waktu tersebut, ada seorang musyrikin yang merapati pintu gua ya. untuk tujuan membuang air. Hmm. Nak pergi buang air. Maka pada saat tersebut, Abu Bakar bersama dengan Nabi SAW yang berada dalam gua melihat kelibat kaki hmm. orang musyrikin hmm. di pintu gua. Melainkan orang musyrikin ini, kata Abu Bakar, seandainya orang musyrikin ini tunduk melihat akan kakinya, ya. maka niscaya dia akan nampak kita. Sebab gua itu lebih rendah daripada kedudukan dirinya seorang lelaki tersebut. Bila mana dia buang air, dia tak perasan. Rupanya ada orang dalam gua tersebut. Maka dikala itulah, bila mana berlaku kerisauan dalam diri Abu Bakar, hebatnya Abu Bakar ini, dia bukan risau tentang diri dia dirisau tentang diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun dua-dua sedang dikepung, hmm. tapi risau bimbang Abu Bakar seperti mana diceritakan dalam alih tafsir hmm. yang banyak berkenaan tentang kerisauan Abu Bakar, Abu Bakar lebih merisaukan akan hal keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi bila tengok Abu Bakar risau, bimbang, sedih, di sinilah kita lihat poin bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam memotivasikan Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Satu teknik yang berkesan untuk kita gunakan pada bila-bila masa bi idznillah ta taala. Nabi kata pada Abu Bakar, "Ma dhannuka bi ithnain Allahu thalithuhuma." Apa sangkaan kamu oleh Abu Bakar pada hal keadaan dua orang yang berdua ini iaitu aku dan juga kamu sedangkan ada bersama-sama dengan kita yang ketiganya Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan Saat Naufal bersendirian Ketakutan Tiba-tiba datang seorang yang mengatakan kepada Naufal mm. Naufal please don't be worried mm -mm. I'm with you mm -mm. Saya bersama-sama dengan oh, awak Itu pun sebenarnya dah Itu pun dah Menaikkan motivasi okay, okay, okay. Ada someone untuk kita Tapi kan Tapi macam mana Kalau ditambah lagi mm -hmm. sesuatu yang lebih hebat daripada saya Don't worry mm -hmm. Not just me with you mm -hmm. But all of us with you Kenapa saya katakan all of us mm -hmm. Sebab Allah segala-galanya untuk kita. Segala oh, tengok sahabat macam sahabat. mana motivasi Nabi SAW salam Nabi salam. bukan sebutkan tentang diri baginda yang akan memberikan ketenangan kepada Abu Bakar, hmm. tetapi Nabi menyebutkan Allah ada bersama-sama dengan kita. Ini kadang-kadang yang mungkin kita lack dalam kita menyampaikan motivasi kita, kita menyebutkan kehebatan diri kita, kita menyebutkan kehebatan itu dan juga ini, mm -hmm. tapi kita lupa untuk membawa Allah Subhanahu Wa Taala untuk meningkatkan motivasi diri kita. Mm -hmm. Maka di itulah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bila mana menyebutkan ungkapan tersebut, terus Allah merakamkan kalimah yang berikutnya yang disebutkan la tahzan inna allah ma'ana. jangan kamu bersedih sebab Siapa-siapa yang bersama-sama dengan Allah Inna Allah ma'ana Sesungguhnya Allah bersama-sama dengan kami Siapa-siapa yang Allah bersama-sama dengan dia Maka dia tidak akan ada kesedihan Dan siapa-siapa yang menjadikan Allah bersama-sama dengan dia Maka dia tidak akan menemui kesedihan dalam hidup dia mm -hmm. Once, bila mana masuk dalam diri Abu Bakar begitu mm -hmm. Dan Nabi pun memperkuatkan lagi mm -hmm. Kekuatan imannya terhadap Allah, pergantungannya kepada Allah, hmm. terus Allah berikan balasan dia. Hmm. Fa anzalallahu sakinata. sakinata. Ada empat benda yang Allah berikan hmm. bila mana kita memotivasikan diri kita membawa diri kita untuk kuat dengan Allah. Hmm. Ada empat benda yang disebutkan dalam ayat ini. Oh, empat benda, so bukan so satu we. So. Eh. Hmm. Kita ni satu ayat Tingkatkan motivasi hmm. satu benda tapi hmm. empat benda datang. Subhanallah. Eh? Apa tu ha? Yang pertama, hmm fa anzalallahu sakinata. Allah Subhanahu wa taala turunkan daripada langit ketenangan. Allah. Dalam bicara tentang kalimah sakinah dalam al-Quran, cari kalimah sakinah dalam al-Quran. Hmm. Ianya takkan disebutkan Melainkan didahulukan dengan kalimah Nuzul, hmm. turunnya sakinah hmm. Didatangkan sakinah hmm. Kata para ahli tafsir kenapa begitu? Sebab nak menyatakan bahawasanya ketenangan itu bukan datang daripada senyuman seseorang. Hmm. Dia senyum. Dia tenang Senang. ni. Tentu, itu belum tentu. Sakinah hati belum tentu. Lah. Selagi mana belum turun daripada Allah ketenangan Allah. tersebut, hmm. maka dia takkan tenang. Hmm. Okay, ketenangan masalah. itu hanya datang daripada Allah. Hmm. Tak boleh datang daripada benda lain. Hmm. Hmm. Kalau kita harapkan contohnya depan kita. Orang hari ini kalau susah hati cari dadah hmm. depan dia contohnya. Hmm. Hmm. Ini pasti menenangkan. Hmm tidak ketenangan tu datang daripada langit masya-Allah. Atau orang kata Allah. nak tenang hari ini, mesti tengok muka sesiapa. Mm -mm. Tengok, ke, mm -mm. tengok muka nofal ke, tengok muka saya ke? Uh -uh. Bukan begitu. Tapi ketika mana kita susah hati, mm. orang kata apa dia? Pandanglah ke langit, mm. mintalah daripada Allah Subhanahu harapkan daripada dia turunnya ketenangan tersebut. Ini merupakan motivasi untuk orang yang mencari ketenangan. Hmm. -mm. Ini yang pertama. Mm. Yang kedua Allah kata wa ayyadahu bi junudin lam tarauha Allah memberikan kekuatan kepadanya dengan tentera yang tidak kelihatan iaitu Allah menghantar bantuan para malaikat. Masya-Allah. Susah hati rasa tak upaya Jangan bimbang kekuatan kita itu insya-Allah selepas kita beriman ketenangan itu akan datang bantuan malaikat itu akan tiba dengan datang junud the army datang datang balik, army, tentera. bukan sikit bukan ya satu bukan satu satu malaikat pun dah cukup kalau ikutnya dah cukup masya-Allah ini Allah hantar tentera yang banyak. Masya-Allah. Eh? Yang ketiganya ni Allah kata wa kalimata alladhina sufla Allah menjadikan kalimah kufur hmm. ataupun syirik itu berada di bawah hmm. sebab antara kemungkinan-kemungkinan bila mana kita berhadapan dengan keadaan tekanan kekufuran itu hampir kepada kita. Hmm. Contohnya kita akan katakan kalaulah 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 hmm. Kalimah kalau ini akan membuka bicara syaitan yang Allah. akan menyebutkan ketidakredaan kita terhadap takdir Allah. Bahaya. So kalau kita, kita kembali kepada Allah, Allah akan kuatkan kita punya keimanan dengan merendahkan yang pertama kekufuran itu sendiri wa kalimatullah hiyal yang keempatnya Allah akan menjadikan kalimah la ilaha illallah hmm. itu sentiasa tertegak berdiri tinggi dalam diri kita hmm. bi taala hmm. sehinggalah ditutupkan Hujung ayatnya Allah kata hmm. wallahu azizun hakim. Pada perkara yang susah yang orang kata memang tak mampu dilakukan oleh mana-mana manusia, orang kata impossible. Hmm. Tapi Allah kata wallahu azizun hakim pada perkara yang kamu sangkakan impossible itu, hmm. Allah boleh kata possible. Kerana dia perkasa, dia nak buat apa-apa pun dia hmm. boleh buat dan pada perkara yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap sesiapa yang dikehendaki kebaikan untuk diri dia Hakim, Hakim bijaksananya Allah Subhanahu Wa Taala. Perkasa dan bijaksana. Yes. So nothing is so, impossible to so, Allah. Masya-Allah. Betul. Ini antara hmm. elemen yang penting tunjangnya satu hmm. kembalikan motivasi kita itu dengan mengaitkan kehidupan kita itu dengan Allah sekurang-kurangnya empat kebaikan itu akan tiba pelajaran yang paling besar daripada ayat yang ke-40 surah At-Taubah. Subhanallah. Kadang-kadang hari ini ustaz orang mencari ketenangan uh, cari uh, pergi dengan shopping contoh tak tenang pergi shopping window shopping tak beli pun duduk tengok itu tengok ni oh ronon tenang bila balik daripada rumah masuk kereta balik itu dah besar balik ada orang pergi masuk hutan contoh pergi hiking sana pergi sini banyak cari tak tenang juga ustaz ada orang pergi bersukan masuk gym sebagainya tapi rupanya sakinah tu turun diturunkan oleh Allah dengan hanya dengan penyerahan diri kepada Allah masya-Allah subhanallah ustaz izinkan saya kongsikan satu mafhum daripada hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud baginda sallallahu alaihi wasallam sentiasa meninjau keadaan sahabatnya dan bertanya orang lain tentang hal ehwal orang awam maksud. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang pemimpin. Pastinya hari ini ramai pemimpin, pastinya ada penonton di luar sana sebagai bos mungkin, sebagai ayah, sebagai siapalah yang memimpin yang ada tanggungan di bawahnya benar mereka tahu orang di bawahnya ada permasalahan. Seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam pasti tahu. Kalau zaman dulu mungkin tak ada Facebook ke apa, apa tapi berita itu disampaikan oleh Allah dan Rasulullah sendiri pastinya tahu perkara-perkara perkara yang ghaib yang betul, betul. Allah berikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi hari ini memimpin tidak seperti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi datang bertanyakan hal dan membantu memberi motivasi. Betul. Kalau hari ini bos tahu tapi jawapannya akan kau ambil tahu sendirilah kau tahu kerja kau siap. Contoh kalau itu boslah. Ha, kalau pemimpin dan sebagainya dia Bagaimana kita dekat situ nak nak dapat seperti mana tugas Nabi saw seorang yang bertanggungjawab tapi meraih merai masalah dan membantu membuka jalan penyelesaian seperti matlamat utama Assalamualaikum lah ya. <laughs> Silakan. <laughs> Okey, uh, kalau kita lihat sedikit sorotan penting ya. yang saya tak sentuh dalam ayat 40 tadi, ya. bagaimana permulaan Nabi SAW, SAW, saw boleh berbicara dengan Abu Bakar ya. kerana Nabi mengesan keadaan diri Abu Bakar yang nampak susah hati yang nampak terkesan dengan situasi yang melanda iaitu nabi adanya sensitiviti terhadap orang lain. Hmm. Ini permulaan kepada kita nak bantu diri kita ataupun bantu orang lain hmm. dalam hal nak memotivasi, memotivasikan diri kita ni. Hmm. Kalau lah saya nak cakap tentang motivasi orang contohnya. Hmm. Tapi hal orang tersebut pun saya tak ambil peduli. Hmm. Saya kata saya nak bercakap apa yang saya suka. Oh. Sedangkan dia kata saya masalah saya bukan apa yang awak nak bicarakan tetapi mm -mm. masalah saya ialah masalah saya. Mm -mm. Dengarkan terlebih dahulu bicara saya, fahami dulu keadaan saya, maka di situlah akan ada kefahaman bagaimanakah sudut-sudut dan juga ruang yang perlu dibangunkan di situ. Betul. Yeah? Betul. Mm -mm. So di sitilah bila mana Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjukkan caringnya Nabi dengan Abu Bakar, mm -mm. di situlah berlakunya proses motivasi. Mm -hmm kita dalam masyarakat kita kita kata masyarakat sekarang ni nampak fragile hmm. nampak macam kita kata parahnya jiwa hmm. tapi di mana kita ketika mana masyarakat masyarakat tersebut fragile adakah kita betul-betul cakna istilah dia hmm. cakna ni ambil tahu hmm. pergi dengar ambil berat berikan simpati berikan empati hmm. mendengar bicara mereka kerana inilah yang telah dilakukan oleh Nabi sallallahu oh, alaihi wasallam kalau kita dengar satu hadis ya, yang berkaitan tentang perkara ini hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Nabi bernama Abdullah ibni Abi Aufa hadis yang diriwayatkan oleh Imam Nasai rahmatullahi alaih disebutkan bahawa sesungguhnya ada Nabi sallallahu alaihi wasallam yukthiru dzikra Nabi dalam banyak-banyak hal dia tak suka buang masa Nabi banyak berzikir wa yaqillu al-lagwa Nabi kurangkan buat benda yang lara sia-sia wa yutilu bila sembahyang nabi akan panjang-panjang wayuqassirul khutbah. Khutbah tu pendek je. Ah khutbah pendek je. Tetapi yang menariknya part yang kedua daripada bahagian hmm. hadis ni kata wala ya'nafu ay yamshi ma'al armalati wal miskin. Hmm, nabi ni tak pernah berasa macam terhina, hmm. merasa malu untuk berjalan bersama-sama dengan para janda orang susah. Hmm. Dan juga orang miskin. Hmm. Tak ada masalah jalan hmm. dengan orang miskin. Hmm. Betul. Hmm. Apa tujuan nabi berjalan? Hmm wa yaqdi Untuk tujuannya Nabi nak menunaikan sekalian hajat orang-orang yang berkesusahan tersebut. Sampai berjalan sekali ya. Eh? Kita tunggu orang datang tu pun dekat bagus. Kita datang ambil ambil macam kan. Ha. Kita hmm. orang datang sampai ke masalah dia pun orang kata baguslah kau dengar. Baguslah. Ah, ini Nabi sampai mencari berjalan bersama-sama dengan mereka supaya dapat ditunaikan hajat keperluannya. Allah. Allah Dan Allah. Dalam, Allah. dalam hal ini kita dapat tengok hmm. Banyak contoh-contoh yang telah ditunjukkan dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam betapa Nabi ini sangat-sangat caring terhadap masyarakat sehingga datang dalam fikiran baginda untuk sentiasa memberikan motivasi kepada orang lain. Bukan tujuannya nak tunjuk pandai hebat tidak, tetapi itulah keperluan jiwa manusia akan ada bisikan-bisikan mm -mm. ataupun dorongan-dorongan. Contohnya hari ini novel mm -hmm. Mm -mm. <laughs> oh, terus semangat. Ni, terus kalau bersemangat contohnya kan. <laughs> Oi, kita rasa kalima walaupun kecil, mm -mm. tapi kalau datang lagi pada seseorang yang hebat, wih dia cakap pada saya gempate lah. Siapa mm -mm. cakap? Contohnya orang besar sekian-sekian. Kita akan rasa semangat. Hmm, betul betul. Eh? Mm -mm. Nabi jumpa dengan seorang budak yang kematian anak burung dia. Kita ha, tu kan? Ha, ha, ha. Nabi berhenti, Nabi layan dia, Nabi tanya pada dia sedangkan benda tu dah berlaku. Nabi kata, "Ya Aba Umair, ma fa'al an Bukan Allah. Nabi tak nampak burung tu dah mati. <laughs> dia Tapi kata. Nabi punya caring baginda, hmm. simpatinya baginda, empatinya baginda diperlihatkan dengan jelas. Masya-Allah. Keadaan Abu Bakar, keadaan yang ketika mana baginda, baginda bersama, ketika mana Abu Bakar dalam keadaan yang down. Tetapi bagaimana untuk memotivasikan orang yang telah pun sedia semangat? Kadakah nabi bila mana? Alah, ni tak payah motivasi dan semangat. Eh, tak. <laughs> Jangan ingat motivasi ni untuk orang lemah saja. Motivasi juga perlu untuk orang yang telah pun bersemangat untuk terus bersemangat. Contoh yang diberikan, dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Satu ketika nabi duduk dengan para sahabatnya. Antara sahabat-sahabat dia itulah Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Nabi tanya empat soalan. Mm -hmm. Nabi kata, "Man asbaha minkum al-yawma -hmm. saima?" Siapa di kalangan kalian ni yang hari ini dia puasa? Oh, masya-Allah. Tanya semua sahabat semua. Oh, tanya sahabat tu. Mm -hmm. Abu Bakar angkat tangan. Mm -hmm. Ana, saya. Ini bukan riak eh, mm -hmm. sebab ni Nabi tanya. Nabi tanya jawab Kena kan. Kena jawab Nabi... pula, ha, takkan nak menipu pula Nabi tanya, <laughs> "Man asbaha minkum al-yawma saima?" Siapa hari ini puasa? Abu Bakar, Abu Bakar angkat tangan. Ana. Mm -hmm. Nabi tanya soalan kedua. Nabi kata, Faman tabi'a minkum al-yawma janazatan. Nabi kata, siapa yang hari ini dah hantar jenazah? Hmm. hmm. Orang yang sama juga. Ana. Subhan. Kalau ikut semangat ni, <laughs> Orangnya telah membaik. Hmm. Takkan lagi nak motivasi ikut. Nabi tanya soalan ketiga. Nabi kata, man at'ama minkum al-yawma miskina? Siapa yang dah bagi makan orang miskin hari ini? Hmm. Abu Bakar berkata, kata, Hai, saya, orang lain tak jawab. Dia juga jawab. Sampai soalan yang keempat Nabi kata Man ada minkum al-yawma Siapakah yang telah menziarahi orang sakit hari ini? Hmm. Abu Bakar juga angkat tangan Empat-empat dia buat hmm. -mm. Apa Nabi sebut? Nabi kata Majtama'na fimri'in illa dakhal al-jannah Tak berhimpunnya empat perkara tersebut pada diri seseorang Melainkan dia akan masuk syurga hmm. -mm. Subhanallah Abu Bakar telah pun termotivasi dengan amal-amalnya sebelum pasti, daripada pastinya. ini Dah semangat, dia dah buat pun mm, dah buat, ya, Tetapi Nabi memberikan motivasi kepada orang yang telah pun bersemangat mm. Untuk meneruskan semangat dia mm. Pasti Abu Bakar takkan tinggalkan empat benda itu Lepas daripada itu mm. So kalaulah sampai ke tahap ini motivasi itu diberikan oleh Nabi SAW Dan panduannya itu jelas Adakah panduan yang lebih baik daripada panduan Nabi SAW itu dia meraih, bukan saja motivasi untuk orang yang down tetapi orang yang motivasi kita raikan motivasi dia lebih laju lagi masya-Allah subhanallah ustaz um, mungkinlah uh, kita nak kongsikan sebagai pembukaan boleh ustaz kongsikan kelebihan dan ganjaran ni sebenarnya kita ni menyebarkan kata-kata yang baik sebab hari ini menyebarkan kata-kata yang buruk itu banyak mengecam kan ini eh, tak kena ni tak payah post ini eh, tak kena ni orang nak cuba buat baik kan orang nak belajar berjinak-jinak berkongsi benda yang baik kita akan lihat Sudut sudur pandai yang tak <laughs> Aa, masih tak ber berapa jelas lagi lah, ucapan kata-kata tu oh ni tajuk lelai bagian mungkin ustaz boleh kongsi ganjaran kelebihan sekiranya kongsi benda-benda mengucapkan kata-kata yang baik dan memotivasi kan okey disebutkan tentang motivasi mm -hmm. ia adalah kalimah-kalimah yang baik untuk menaikkan semangat menceriakan kita menceriakan suasana ustaz menceriakan ya. suasana mm -hmm. men ni kan orang kata motivasi diri kita dan juga motivasi diri orang lain betul berbanding dengan apa yang disebutkan oleh Norman pada mm. hari ini mm. berkenaan tentang tabiat segelintir lah kut ni eh. segelintir yang bila mana tengok orang lain semangat mm. ataupun hatta yang lemah pun yeah. dia nak lagi daunkan masyaallah istilah bash mm. istilah kita kata balun ramai-ramai balun ramai-ramai mm. <laughs> kita jadikan dia apa dia lauk <laughs> oh, oh jangan kasi peluang hashtag jangan kasi peluang eh, hashtag <laughs> daripada memberikan perkataan-perkataan yang baik yang akan memberikan motivasi kepada orang lain hmm. ini ditinggalkan sedangkan hmm. besarnya kelebihan mereka yang menyebarkan perkataan-perkataan yang baik meningkatkan semangat orang lain bermula daripada yang pertama kalau kita lihat apa yang Allah sebut dalam suratul hajj ayat yang ke-24 hmm. Allah kata wahudu ila tayyibi minal qaul wahudu ila siratil hamid Orang yang memberikan perkataan yang baik, melontarkan perkataan yang baik untuk meningkatkan motivasi orang lain, hmm. kata Allah, mereka itulah orang yang telah diberikan petunjuk oleh Allah untuk mengungkapkan perkataan-perkataan yang baik. Siapa yang hari ini berjaya menuturkan perkataan yang baik ini salah satu bentuk hidayah daripada Allah. Jangan perkecilkan. Allah. Hmm. Maknanya, siapa yang melontarkan perkataan yang buruk? Hmm. Jawabnya daripada manakah hidayahnya itu datang mungkin daripada syaitan mm. wala'iyadzubillah mm. mungkin daripada nafsu wala'iyadzubillah mm. ini yang pertama mm. yang keduanya kalau kita lihat bagaimanakah apa yang disebutkan sebagai perkataan yang baik mm. ianya merupakan perihal para anbiya mm. hatta suruhan Allah kepada para nabi untuk berkata perkataan yang baik dan berpesan kepada yang lain berkata perkataan yang baik pun ianya merupakan perintah. Mm. Allah sebutkan dalam firman Allah dalam surah Al-Isra Allah kata wa qul li ibadi yaqulu allati hi ahsan dan katakanlah untuk sekalian hamba-ku supaya mereka itu dapat berkata-perkataan yang baik. Allah perintah Nabi untuk suruh kita bercakap benda yang baik. Ini merupakan da'bul anbiya wal mursalin. Ini merupakan kebiasaan para anbiya sebab para anbiya tak pernah melontarkan perkataan keji, tak pernah melaknat sesiapa tak pernah mencela sesiapa. Ini merupakan perkara yang besar. Yang ketiganya kalau kita lihat bahawasanya perkataan yang baik ini adalah merupakan satu daripada sebab kita dilindungi daripada api neraka. Hmm, Nabi sebutkan dalam hadisnya yang oh, telah diriwayatkan daripada Adi bin Hatim, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ittaqun nar walau bi shiqqi tamrah. Hmm. Takutlah akan api neraka walaupun cuma secebis daripada buah kurma. Hmm. Nabi kata famallam yajid fabikalamit tayyib. Siapa yang tak mampu nak sedekah dengan secebis daripada kurma hmm. nak lindungi diri daripada api neraka maka hendaklah dia menggunakan satu peluang yang besar hmm. iaitu berbicara dengan perkataan yang baik fabi kalimat fabi kalimat tayyibah ini benda yang besar sebenarnya so kita kata sampai tahap ini lindung daripada api neraka dapat kita kata lindung daripada Uh, dengan berkata-kata baik dapat lindung daripada api neraka. Mm -hmm. Dan bila mana terlindung daripada api neraka mm -hmm. yang keempatnya yang terakhirnya yeah. walaupun banyak lagi sebenarnya mm -hmm, tapi masa kita mungkin mencemburui. Mm -hmm. Nabi kata ianya akan dikurniakan bagi seseorang itu sebuah syurga mm -hmm. di mana di dalamnya itu ada bilik yang mana bilik ini sangat-sangat special. Mm -hmm. Dalam hadis disebut disebutkan dia kata yura zahirha min batinha. Mm -hmm wa batinuha min zahiriha hmm, satu bilik dalam syurga hmm. untuk orang-orang yang buat perkara berikut apa hmm. dia hmm. nabi kata dia akan dapat bilik yang dalamnya itu boleh dilihat daripada luar luarnya itu boleh dilihat daripada dalam agak-agak hmm. jenis hmm. macam mana wow. kaca lah kot. ah oh, mesti macam kaca lah eksklusif gitu eksklusif nampak rumah kan? kan? kalau hmm. orang kata rumah kaca ni hmm. eh mahal hmm. eh <laughs> mahal. tapi syurga punya rumah lagi hebatlah ha, eh pastinya. ada tiga benda yang disebutkan nabi kata apa dia liman alana al-kalam barang siapa yang melembutkan bicaranya Macam bercakap benda yang baik Cakap benda yang baik yang kedua hmm. wa ta'am yang memberi makan orang yang susah hmm. bagi makan pun orang hmm. susah dan yang ketiganya iaitu nabi kata man batalillah wan nasuniyam dan mereka yang berjaga malam sedangkan manusia yang yang lain tidur. lain tidur. Tiga benda ni yang disebutkan dalam hadis ini. Mm -mm, pastilah kalau kita dah dapat lihat yang pertamanya Nabi kata siapa yang memperelokkan akan bicaranya akan dapat sebuah bilik yang istimewa dalam syurga Allah Subhanahuwataala. Allah hari ini biasakan kita biasakan sebutkan teruskan komen benda-benda yang baik. Apa salahnya Betul. kan? Instead of alah bosanlah dah pernah tengok <laughs> alah urut dan sebagainya. Hmm. Baik ustaz, uh, saya terpanggil dengan soalan daripada sahabat kita di Facebook. Masya-Allah. Uh, sebab ini benda, benda yang biasa. Biasanya kita nak motivasikan orang. Kalau soalan ini daripada Tuan Rosdin sama. Hmm. Ustaz, apakah memotivasikan seorang memerlukan puji-pujian? Ha, saya terpanggil sebab biasanya kita, ha, ha, minda kita secara biasa, kita nak motivasi. Ah ha, cantiknya kita puji demi puji demi puji sampai orang tu terkebang-kebang. Last sekali tak jadi apa-apa. Adakah itu sebenarnya ha, tindakan yang betul ataupun tidak? Ini soalan cepumah lah, tapi bukan Ustaz jawab sekarang lah. Aa, kita ha, Tuan Rasulullah pun kita tunggu jawapan kita sama-sama selepas kita berehat selepas ini. InsyaAllah. Insya, Allah. insya Allah. kita berehat dulu. Teruskan bersama kita di Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kembali semula kita di Assalamualaikum. Topik kita sunnah motivasi diri bersama yang bahagia Ustaz Muhammad Syamsul Hakim. Ustaz tadi soalan cipu mah Ustaz mungkin jawab secara <laughs> ringkas akan boleh. Ha, bias, kalau kita biasa nak uh, motivasikan orang adalah kita biasa dengan puji-pujian. Awak ni segaklah, sadarlah sadar tam, mesti kuat, kerja kuat sebagainya. Adakah itu sebenarnya cara uh, motivasi diri sebenarnya ataupun sebenarnya ada cara yang baik sebenarnya? Silakan Ustaz. Okey. Dalam kita nak memuji orang, ia perkara yang kita kena lihat jangan sampai melampaui batas sehingga membuatkan orang itu lupa diri. Mm -hmm. Kalau kita nak memuji itu, mungkin bahasa yang lebih sesuai menyebutkan apa yang disenangi oleh orang yang hendak kita berbicara mm -hmm. dengan dia. Mm -hmm. Contohnya kalau kita katakan hmm. Naufal hari ini nampak gembira, hmm. itu benda yang betul hmm. dan ianya perkara yang kita nampak macam menggembirakan Naufal. Takkan kita okay. tu Naufal hari ini nampak sedih aja eh, eh, kan. Gembira Ustaz, nampak Ustaz <laughs> depan mata tu gembira saya. Masya-Allah. <laughs> Ataupun kita kata uh, paling kurang Naufal hmm. nampak hari ini penampilan awak sesuai. Hmm. Itu kalimah-kalimah pujian yang hmm. ada kadarnya. Hmm. Jangan sampai pujian itu ianya seperti mana disebutkan dalam buku hmm. hamalat Harap Al-madhu bidayatu syatam yang hmm, dikatakan puji-pujian ni sebenarnya adalah permulaan kepada kekejian itu akan tiba sebab bila mana seorang tu dilambung tinggi-tinggi ha? nanti dia lupa diri Jatuh tu orang akan kembali mencela diri dia ya eh? oh, so kita boleh memulakan motivasi dengan puji-pujian ini yang ala kadarnya Alakadar untuk aja. tujuan menyenangkan bicara kita dengan dia selepas daripada hmm. itu Kadang suami tu dia nak motivasikan isteri awaklah wanita paling cantik di dunia ini sejak zaman Nabi Adam ah pula teruk <laughs> macam tu <Jadu> sekali <laughs> <Auzubillah>. <laughs> itu nanti kau susah nanti kan ha, itu susah kalau nanti kan <laughs> okay, baik Ustaz. Uh, satu kisah uh, juga mungkin kita nak tanya kepada Ustaz adalah berkenaan dengan seorang sahabat Nabi SAW uh, Anak kecil lah, dahulunya lah Maksudnya Islamnya sejak kecil, Jabir Ibn Abdullah RA Sahabat ini kematian bapanya ketika Perang Uhud Dan bapanya meninggalkan anak-anak yatim iaitu adik-beradiknya Katanya adik-beradiknya perempuan ramai dan sebagainya Dan Jabir sendiri masih muda, baru belasan tahun katanya dan Dia tak ikut perang pun sebagainya uh, Kemudian dia jadi depresi bapa aku dah meninggal dunia dah wafat Betul. dalam apa perangan jadi dia kena tanggung adik-beradik -adik sebagainya tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam ada kaedah dalam membantu Jabir boleh ustaz kongsikan kisah ini sekali ustaz okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi wa wala amma ba'd. Saya mulakan dengan mukadimah ni sebab peristiwa ni hmm. uh, alhamdulillah hmm. Allah berikan kesempatan hmm. untuk melakukan pembacaan yang panjang hmm. sebab kisah ada kisah yang panjang hmm. menceritakan tentang dua individu yang hebat daripada sahabat hmm. Nabi anak dan juga ayah. Mm -hmm. eh? Sahabat Nabi Jabir ibni Abdullah ibni Amru ibni Haram mm. al Ansari mm radhiyallahu sebut radhiyallahu anhu Dua-dua merupakan sahabat Nabi sallallahu <Sallahu> alaihi wasallam. Ayah dia ni yang bernama Abdullah ibni Amru ibni Haram. Mm. Dia merupakan seorang lelaki yang mana Allah Subhanahu Wa Taala berikan kelebihan kepada dia dengan mm -mm. anak yang ramai. Mm -mm, Alhamdulillah. 10 orang anak. 10 orang. Tapi daripada 10 orang anak ni mm -mm. satu saja lelaki, 9 perempuan. Oh, masya-Allah. Jabir nilah Masya... ayah dia ni. Uh, ah, Jabir nilah yang seorang lelaki. Uh, yang seorang lelaki tu siapa dia? Kalau tajir soalan cebum Mas. <laughs> 9 orang anak perempuan, yang laki tu siapa dia? Of course lah Jabir Ibn Abdullah ni. Kan? Masya-Allah. Okay. So bila mana anak perempuan ramai, anak lelaki seorang, anak ramai biasanya ...keperluan hidup itu tinggi. Betul. Maka mm. di sana adalah keperluan untuk berhutang. Mm. Eh? Tetapi Abdullah, uh, Ibni, uh, Abdullah bin Amru bin Haram ini... ...saat ketika mana dia nak pergi untuk menyahut seruan... ...peperangan dalam Islam kali yang kedua... Mm. ...selepas daripada dia menyertai peperangan Badar... ...bila mana nak menyertai peperangan Uhud... Mm. ...dia panggil anak dia satu malam. Mm. Dia kata, wahai anakku, ayah melihat bahawasanya... Esok adalah merupakan hari yang ayah akan terbunuh rasa-rasanya. Masya-Allah. Mudah-mudahan dia melihat mimpi yang benar tentang okay. kematian diri dia. Hmm. Maka di saat itulah dia dikata, aku nak berpesan kepada kamu dua perkara. Hmm. -mm. <laughs> aku ni banyak hutang. Hmm. -mm. Dan aku juga ada tanggungan yang ramai. Mm. Maka aku berpesan wasiat kepada kamu dua mm. perkara ini. Mm. Yang pertama, aku wasiatkan kamu supaya melunaskan hutang sebab hutang, kita hutang, tahu mereka ni. yang meninggal dunia kerana hutang mm -mm. walaupun mati syahid mm. dia akan tertanggung, tertanggung kemudian hari nanti kan. Mm. Dan pastilah apa yang diharapkan daripada pembesaran anak-anak dia daripada sembilan orang perempuan mm -hmm. tu lebih mm -hmm. utama maka dipesanlah kepada anak lelaki yang seorang ini, ha, yang jagalah ni jagalah sembilan beradik ha, yang kakak-kakak lah. dia adik-adik kakak -kakak, kakak, adik -adik kakak adik -adik semua adik perempuan ni, ni kan <laughs> maka pada ketika itu apa yang telah diwasiatkan tersebut dan dikhabarkan tentang keadaan yang berlaku kepada diri dia esok hari itu yeah. Subhanallah memang hmm. benar berlaku begitu syahidnya, syahidnya syahid Abdullah Ibn Amr Ibn Haram hmm. dalam peperangan Uhud Dan disebutkan dia antara orang yang paling awal meninggal dunia dalam peperangan hmm. Uhud Seperti mana yang telah dimelihat dalam mimpi tersebut eh? Maka bila mana telah berlalunya perang hmm. Anak yang telah melihat ayahnya terkorban syahid dengan meninggalkan dua pesan yang berat ini hmm satu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menziarahi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu taala anhu disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi rahmatullahi alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat keadaan uh, Jabir ibn Abdullah disebutkan dalam nafas hati itu mungkasiran mungkasiran ini fragile fragile ini orang kata tengah depresi Di kesedihan eh? maka pada ketika itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan satu kalimah motivasi kepada Jabir ibn Abdullah satu kalimah yang mana ianya menghilangkan langsung duka cita Jabir, uh, ibni Abdullah selepas Rasul daripada Allah. itu. Kisah ini saya nak sorokkan kepada tuan-tuan. Mm -mm. Menyebutkan tentang cerita tentang motivasi tetapi menyebutkan tentang kelebihan Abdullah ibni Amr ibn Haram juga. Nabi kata, wahai uh, Jabir ibni Abdullah, mm -mm. nak tak aku kisahkan kamu satu kisah yang mana aku tak pernah ceritakan kisah ini kepada orang lain. Sebab mm -mm. kisah ini adalah merupakan khabar gaib yang sampai kepada Nabi daripada Allah Subhanahu SWT. Mm -mm. Kisah gaib, manusia orang lain semua tak tahu. Mm -mm. Cuma Nabi SAW yang telah dikhabarkan oleh Allah Kata Nabi SAW Ketika mana telah pun meninggal dunianya Siapa dia? Abdullah bin Amr bin Haram ini Pada saat tersebut Allah Subhanahu Wa Taala telah berbicara secara langsung dengan Abdullah bin Amr bin Haram secara langsung berdepan. Maksudnya kalau kata dengan orang yang lain, Allah akan berbicara dengan hijab. Dengan adanya perantara sebab semua manusia akan dapat melihat Allah Subhanahu Wa Taala pada hari kiamat kelak. Tapi untuk Amr bin uh, Abdullah bin Amr bin Haram ni kata Nabi Allah berbicara secara kifaha. Kifaha ni secara langsung terus. Maka di saat Allah berbicara tersebut Allah tanya kepada Abdullah bin Amr bin Haram ni, "Wahai Abdullah bin Amr bin Haram, kamu minta daripada aku apa saja aku nak bagi?" Hmm. Minta daripada aku apa saja aku nak bagi ni. Maka pada ketika itulah agak-agak apa yang diminta oleh Abdullah bin hmm, Amr bin Haram. Apa yang diminta kepada bapa tu? <laughs> Ini subhanallahil azim. <laughs> Pada ketika itu kata Abdullah bin Amr bin Haram dia kata ya Allah aku minta untuk tuhiini fa'aqtula fik. Subhanallah. Kamu hidupkan aku kali kedua, aku nak mati kali kedua untuk kamu ya Allah. Subhanallah. Mati syahid kali kedua untuk kamu ya Allah. Maka Allah kata pada Abdullah bin Amr bin Haram telah pun mendahului kamu orang-orang yang sebelum daripada kamu mati syahid mm -hmm. dan mereka memang tak boleh dikembalikan. Mm -hmm. Maka kata Allah bin Amr bin Haram Kalau begitu Fa'ablir lahum kalau begitu sampaikanlah kisah berkenaan tentang kegembiraan mati syahid ini, seronoknya mati syahid ini, maka Allah Subhanahu taala menurunkan ayat wala tahsabanna alladheena qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyau 'inda rabbihim yurzaqun. Ayat tersebut turun dengan permintaan daripada Abdullah Ibni Amru Ibni Haram yang telah pun meninggal dunia. Hmm, hmm. Maka ayat ini menggembirakan hati siapa dia? Jabir Ibni Abdullah sebab ni. dia tahu ayah dia itu sedang berada di bawah pemeliharaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan selepas daripada itu Nabi bawa Abdullah Jabir Ibni Abdullah hmm. selesaikan hutang, hutang, -hutang ayah hutang dia. Hutang bapaknya. Hmm. Hutang dia dengan Yahudi. Kisah hutang oh, pun kisah okay, yang panjang tapi hutang... saya tak nak cerita sebab dia panjang. <laughs> Tiga kali Nabi minta kat Yahudi supaya settlekan hutang hmm. ni. Yahudi tak nak settlekan. Hmm. Sampailah Nabi SAW dengan mukjizat yang Allah berikan kepada dia Tanaman yang tahun itu rasa-rasanya tak cukup untuk bayar hutang Tiba-tiba hmm. Allah kembalikan keberkatan pada ladang yang dimiliki hmm. oleh Jabir Ibn Abdillah Sampai boleh bayar semua hutang ayah dia Hutang dia selesai, ayah selesai Selesai Kemudian lepas daripada itu Jabir Ibn Abdullah berkahwin dengan seorang janda mm -hmm. Yang mana tujuan dia kahwin dengan janda pada ketika itulah Untuk nak memelihara adik, adik dia sembilan orang dia tu. Masya so settle dua, dua masalah Alhamdulillah masalah selesai Subhanallah hmm. Tapi tengok cara Nabi SAW memotivasikan di saat kesedihan Jabir Ibn Abdullah tadi eh? Subhanallah ini kisah yang agung bagi saya Subhanallah Sangat motivasikan diri Betul. Jangan kita bersedih insyaAllah kalau kita Jangan putih rasa sebenarnya kasi situ mm -hmm. kan Kalau tengok keadaan tu ketir kan mm -hmm. Hutang banyak tanggungan pun ramai. Hari ini berapa ramai yang berhadapan dengan Benda yang sama. Benda yang sama. Sebenarnya. Eh. Tapi kita Jangan rasa putus itu. asa. Allah bersama dengan kita dan hmm. kita kena bersama dengan Allah. Masya-Allah. Okay. Itu dia Allah bersama dengan kita insya-Allah innallaha ma'ana. Baik ustaz, um, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata juga saya ambil potongan daripada hadis wa kalimatun tayyibah sadaqah. Uh, yang bermaksud kata-kata dan kalimah yang baik merupakan sedekah hadis uh -huh. muttafaqun alaihi. Bagaimana dengan lidah sahaja kita? Sebab hari ini kita rasa aku ni bukan orang yang mampu nak bersedekah. Setiap hari kalau hari Jumaat kita biasa kalau hari uh -huh. di hajlah pastinya kita akan terbuka pula untuk sama-sama kita infak dan sebagainya. Tapi katanya tak mampu. Tapi bagaimana dengan lidah saja mampu meraih kebaikan? serta kelebihan yang sangat besar sebenarnya. Boleh Ustaz kongsikan dengan berkaitan hadis ini silakan. Okey. Tadi kalau kita ingat kan kepentingan yang kita sempat kongsikan tiga eh. Tiga, ha -ha. Tiga kepentingan mm -mm. kita berkata perkataan yang baik mm -mm. eh. Hari ini ataupun saat ini kita dapat tengok bahawasanya yang keempat daripadanya perkataan yang baik itu adalah sedekah. Mm -mm. Hadis yang muttafaqun alaih rawahul Bukhari Muslim kita nak sedekah tak ada duit. Hari ini. katalah hari ni kebetulan hmm. gaji pun lambat lagi rasa je. Contohnya masih awal lagi bulan masih ini. Awal lagi hmm. ni. Apa benda yang kita boleh buat daripada sedekah-sedekah yang baik? Sedekah ni maksudnya bukan semestinya dengan duit tetapi sesuatu yang mendatangkan pahala untuk kita itu dikira sebagai sedekah seperti mana hadis Nabi SAW. alaihi wasallam li kulli tasbihatin sadaqah dan lain-lain juga juga itu kan setiap daripada tasbih itu sedekah-sedekah itu pahala yang masuk kepada kita. Hmm. So kalau kita lihat berkenaan tentang hadis yang telah diriwayatkan oleh Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu wal kalimatu thayyibatu sadaqatun yang dikatakan perkataan yang baik itulah merupakan sedekah bagaimana ianya sampai boleh tahap jadi sedekah hmm. kebaikan yang masuk pada diri kita Tiga, empat dah jumpa dah hmm. Yang lain apa dia? Yang lain iaitu lah Lawan kepada perkara tersebut hmm. Sebab bila mana kita mengelakkan daripada Kita ini berkata perkataan yang buruk yang pertamanya kita mengelakkan orang menjauh daripada kita. Hmm. Allah sebutkan dalam firman-Nya "Fabi ma rahmatin minallahi lintalahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfattu min hawlik." Bukankah bila mana kita dapat menyambung silaturrahim dengan orang lain itu menambahkan pahala kita? Betul. Menambahkan kebaikan untuk diri kita. Tapi kalau cakap benda buruk, asyik nak caci orang, asyik nak mengata benda ni buruk pada orang Agak-agak mm -hmm. berapa ramai yang tahan duduk sebelah kita mm -hmm. Eh jangan, mm -hmm. lagi belaka lah mm -hmm. Ini perkara yang pertama yang perlu kita ingat Yang keduanya, <coughs> bahawasanya Sebentar ya eh. Bahawasanya orang yang berkata perkataan ni yang buruk ini juga Sebenarnya ianya merupakan petunjuk bagi apa dia? Kurangnya iman mm Hmm Nabi SAW menyebutkan man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Yeah. Siapa yang betul-betul adanya iman kepada Allah yeah. dan hari kiamat maka hendaklah dia berkata benda yang baik ataupun dia senyap. Mm -hmm. Maksudnya kalau dia tak ada senyap, mm -hmm. cakap juga benda yang buruk. Mm -hmm. Please, yeah. siap. <laughs> Imannya itu akan terkurang. Eh? Mm -hmm. So ini benda yang kita tahu. Aku nak sedekah, Aku nak benda yang menaikkan iman aku, jaga perkataan kita. Dan kalau kita dapat tengok juga berkenaan tentang siapa yang tak dapat jaga diri dia daripada perkataan yang buruk, hmm. itu boleh menjadi penyebab kepada dia masuk dalam neraka. Hmm. Seperti mana yang disebutkan oleh Nabi SAW, oh, seseorang hamba itu mungkin bertutur perkataan yang mana ianya hmm. akan mencampakkan dirinya dalam neraka dalam keadaan dia tak tahu pun ataupun dia anggap benda itu merupakan kalimah yang biasa. Hmm. Subhanallah alazim. Eh? So kita kena ingat benda ini Kalaulah kita tahu bahawa setiap perkataan yang baik itu adalah merupakan sedekah hmm. dan lawannya itulah merupakan bukan tak sedekah, pembinasa kepada diri kita. Kalau kita buka dalam pengajian-pengajian akhlak hmm. ataupun tazkiyatun nafs ataupun dalam bab tasawuf lah orang kata paling mudah yeah. bahasanya hmm. ada satu bab yang sebutkan sebagai afatul lisan. Afatul lisan ni apa dia? Benda-benda yang mendatangkan bencana kepada lidah kita. Hmm. So Harap-harap mudah-mudahan ianya dapat membentuk keadaan tinggi kita ini untuk terus memastikan yang terkeluar daripada mulut kita adalah perkataan-perkataan yang baik-baik sahaja mm -mm. yang mana ianya akan menyenangkan. Bukan takat orang lain, bukan takat novel senang dengan bicara saya mudah-mudahan mm -mm. hari ini. Eh. Mm -mm. Tetapi seluruh para pendengar yang di rumah serta yang sedang menonton di Facebook juga akan senang dengan bicara kita hari ini biidnillah ta taala. insyaallah. Tu kita kena biasakan para penonton sekalian. Pastinya kita semua diuji, pastinya ada yang tertekan, munkasiran, fragile dan sebagainya. <laughs> Tetapi bagaimana kita pilih untuk nak melontarkan kata-kata kepada Betul. semua. Dikala semua dalam keadaan tekanan, diuji oleh Allah pada waktu ini. Dan seperti juga yang tadi kita kata lawan kepada kalimah yang tayyibah yang kata baik adalah mungkin saya boleh terjemahkan kata-kata toksik pada hari ini ustaz saya bertanya kan sehingga sebabkan kata-kata toksik seperti ini di media sosial bukan ramai yang nak bunuh diri tekanan-tekanan sebab semua tekanan datang tiba-tiba ada pula kata-kata yang macam dia checkmate kan Memang orang tu pilih untuk mengambil nyawanya sendiri. Bagaimana Ustaz? Budaya kita rasa macam simple je kita punya tapi sebenarnya benda tu boleh sehingga melibatkan uh, seorang mengambil nyawanya. Komen Ustaz. Orang lain, ha, eh? Komen okay. so, Ustaz macam mana? Ustaz? So kita sebutkan tadi bagaimana kesan kepada kalimah yang buruk ini hmm. Kalau kita lihat daripada tiga yang kita kongsikan tadi itu, mungkin kita kata lebih kepada diri kita. Yeah sampai boleh masuk dalam mereka, sampai hmm. boleh mengurangkan iman kita, sampai boleh menjarakkan orang lain hmm. kepada ataupun daripada diri kita tadi. Hmm. Tapi yang kita nak elakkan hari inilah khususnya dalam saat-saat yang sukar ini, kalimah-kalimah kita yang kita pilih. Yeah. Maksud saya, hmm. niat kita memang untuk buat benda tersebut. Kalimah-kalimah hmm. buruk yang kita lontarkan itu, pernah tak kita terfikir ianya memberikan kesan kepada orang lain untuk meneruskan kehidupan mereka? Yeah. Kita masing-masing bayangkanlah, hari ini kita nak hadap hari Jumaat hari yang terbaik dengan ceria, dengan yeah. kegembiraan. Yeah. Jumpa dengan orang, Assalamualaikum, nampak mm -hmm. cerianya. Tiba-tiba, datang seorang kawan kita, tak sempat jawab salam. Eh, kau ni nampak macam ceria sangat. Apa yang kau ada? Mm. Contohnya, kita down Mula terus. Habis Baru nak happy. Nak balik rumah happy. tu, saat balik. Saat tu. Sabar, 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 sabar. Mm -mm. Alangkah baiknya kalau hari yang kita hadap dengan kebaikan tiap-tiap hari disambut dengan bicara-bicara yang baik. Mm -mm. Maka seperti mana kita menyukai orang lain membahasakan kita dengan bahasa yang akan meningkatkan motivasi kita tiap-tiap hari. Hari ini saya nak pergi kerja. Hari ini saya nak keluar bertemu dengan masyarakat. Pasal apa? Sebab semua yang saya temui memberikan saya rasa semangat, mm -mm. rasa nak bekerja lebih nak memberikan kebaikan kepada orang lain. Mm -mm. Sebab apa yang kita suka itu kita mesti kena lakukan terhadap orang lain terlebih dahulu. La yu'minu ahadukum hatta -mm. yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Apa yang kita suka janganlah kita harapkan orang dia buatkan saya. Saya biar nampak sedih je kemudian orang lain kena pujuk saya. <laughs> sesekali biasa-biasa kalau diri kita untuk memujuk orang lain mm. yang mana dalam pujukan kita kepada orang lain sebenarnya kita sedang memujuk diri kita. Heem mm -mm, sebenarnya masya-Allah. <laughs> sebenarnya ada satu saya tak ingat siapa yang sebut kata-kata. Sebenarnya kita rasa macam bila kita tolong diri sendiri, kita mm -mm. dok layan diri sendiri, pujuk diri sendiri itu adalah selfish sebenarnya. Kita tolong orang adalah selfish sebenarnya. Macam mana dengan bila kita tolong orang tu di akhirat nanti Allah orang tu akan bantu kita, Allah akan reda dengan kita sebenarnya kita membantu diri kita secara tak langsung itu Allah Subhanahu taala sebutkan dalam al-Quran Al man mm -hmm. ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha kata Allah barang siapa yang mendatangkan cuma satu kebaikan mm -hmm. satu eh satu je kebaikan mm -hmm. bagi dia apa dia falahu ashru amsalihah baginya balasan 10 kali ganda paling kurang masyaallah 10 satu dapat 10 kita hari ini berebut-rebut <laughs> nak dapat promosi macam-macam satu kebaikan dibalas dengan 10 kebaikan insyaallah ustaz kisah lagi satu yang besar dan mungkin ramai penonton tak tahu adalah kisah bagaimana sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dengan sayyidatina Asma binti Umais radhiyallahu hmm. anha masyaallah ini apabila Asma ini adalah seorang wanita yang ikut pergi berhijrah ke Habsyah bersama dengan Jaafar suaminya hmm. dan bila mana pulang hmm. Uh, uh, Sayyidina Umar sendiri dah berhijrah ke Madinah betul. Dan bila mereka bertemu uh, Sayyidina Umar mungkin dia ada melontarkan kata-kata pendapat beliau sendiri Mengatakan kamu tak tergolong daripada golongan yang berhijrah Jadi hmm. Asma rasa macam sebab ya betul dia berhijrah ke kan dia sedih mungkin uh, dan dia rasa macam nak nak report lah benda ni pada Nabi uh, menyebabkan dia down lah senang cerita <laughs> tapi Nabi ada bagaimana Nabi memujuk kembali Asma binti Umar ni mungkin ustaz okay. boleh kongsikan kisah ini menarik sangat mungkin kepada <laughs> penonton silakan Okey para penonton yang dirahmati Allah Uh, hari ini kita datangkan kisah berkenaan tentang sosok wanita Boleh mm -mm. sebutkan tentang wanita ni orang kata mm. Fragilnya wanita Fraj ni lebih dahsyat <laughs> daripada lelaki lah <laughs> eh, Dia punya uh, rasa lemah itu lebih daripada lelaki mm. Dan inilah merupakan tabiat mm. yang telah Allah berikan kepada Habis wanita Tapi sekarang ini kalau lelaki yang fragile lagi teruk sah. Uh, Itu nak eh. uzubillah eh. <laughs> <fragil>, <laughs> Cuma pernah berlaku dalam yeah. hayat, hayat uh, Nabi SAW, SAW, SAW. SAW Sahabat yang sahabiah yang bernama mm. Asma' binti Umais mm. Dan juga suaminya Ja'far ibn Abi Talib <laughs> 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 Jafar bin Talib dengan isterinya ini merupakan antara sahabat-sahabat uh, Nabi yang telah berhijrah ke Habsyah dan mereka menetap di sana. Menetap di sana. Eh? So, bila mana mereka menetap di sana, saat para sahabat Nabi yang ada sebahagiannya daripada Habsyah kembali ke Madinah, hmm. uh, kembali ke Mekah hmm. dan kemudian melakukan hijrah ke Madinah, hmm. mereka melihat diri mereka ini sebagai orang-orang yang awal melakukan penghijrahan, hmm. antaranya Saidina Umar radhiyallahu taalaanhu dan juga yang lain-lain daripadanya. padanya. Hmm. Maka saat ketika mana Asma dan juga suami Ja'far ja bin Abi Talib berhijrah ke bumi Madinah pada tahun 7 Hijrah. So pada ketika itu apa yang berlaku bila mana Umar radhiyallahu taala anhu melihat Asma bin binti Umay sini dijumpai dengan Asma dia sebut kepada Asma wahai Asma kamukah orang yang dikatakan sebagai al-Habashiyah hmm. ataupun orang yang telah berhijrah ke Habashah oh, ataupun Al-Safina al-Safinah Al ni orang yang telah merentas dengan laut, menaiki kapal laut, laut eh. Uh -huh. Maka kata uh, apa nama Asma binti Umais, ya betul akulah orangnya. Uh -huh. Nampak macam seronoklah sebab dipuji-pujian uh -huh. sebagai uh -huh. ahli orangnya berhijrah kan. Uh -huh. Maka pada ketika itu Umar radhiyallahu taala telah melontarkan satu kalimah yang membuatkan Asma binti Umais merasa sedih. Heem. Uh Kerana -huh. kata Umar radhiyallahu taala anhu kami ni orang yang bahasanya lebih baik daripada kamu Sebab kami merupakan orang yang lebih awal berhijrah ke bumi Madinah Berbanding dengan kamu yang hanya berhijrah selepas 7 tahun kami berhijrah Allah <laughs> Macam seolah-olahnya <laughs> lah Itu benar yang betul ni. sebenarnya dia betul. tetapi <laughs> Tapi benda tu kita kena faham kan ya. Ada kalimah-kalimah kita kena jaga kadang-kadang hmm, eh. hmm. Pada ketika itulah Dia rasakan seolah-olah penghijrahannya tu seolah-olah tak diterima Sebab lewat daripada orang lain hmm, hmm, hmm. Maka di saat itulah bila mana Benda itu didengari oleh Asma binti Umais dia hmm. kata aku tak akan bertangguh daripada pada mengkhabarkan benda ini kepada Nabi SAW. Nak report Nabi. Nak report Islam kepada Allah. Nabi SAW. <laughs> okay. Maka memang betul dia report kepada Nabi SAW. <laughs> dia ceritakan kepada Nabi SAW. <laughs> Maka kata Nabi SAW, Nabi hmm. Nabi kata lastu ahakku uh, bi minkum. Hmm. Last Las uh, laisa binni minkum. Hmm. Tidaklah mereka itu lebih berhak terhadap diri aku daripada kalian. Ha. Hmm. Maksudnya bila mana a uh, Umar radhiyallahu taala anhu menda'o bahawasanya dia hmm. merupakan orang yang bersama-sama hmm. dengan Nabi melakukan hijrah yang awal seolah hmm. dialah orang yang lebih close kepada hmm. Nabi, lebih rapat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kan? Eh? So Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hmm. memujuk Asma binti Umais tapi bukan menafikan hak Umar. Hmm. Cuma nak memberikan uh, pengetahuan kepada Asma binti Umais sebenarnya Asma binti Umais ini, ianya tetap berkadaan yang baik. Hmm. Sebab Nabi kata wahai Asma binti Umais kamu sebenarnya lebih baik sebab apa hmm. sebab kamu telah melakukan dua penghijrahan sedangkan mereka hanya melakukan satu ah masyaallah betul <laughs> juga begitu kan <laughs> so di sini nabi bukan menafikan hak umar sebagai hmm. orang yang awal melakukan hijrah Kita. tetapi nabi memberikan kredit kepada asma atas apa yang telah dibuat dan tidak menafikan apa yang telah dibuat daripada kebaikan walaupun dia mungkin terlepas peluang yang pertama yang namanya hijrah bersama-sama dengan Nabi kali yang awal sekali tetapi mereka juga dimasukkan juga sebagai orang yang berhijrah walaupun setelah berlalunya tujuh tahun lamanya so kita kata satu benda motivasi yang kita dapat kesan iaitu memberikan kredit yang sepatutnya kepada orang yang sepatutnya. Uh -huh. Kita kadang-kadang kita tak nak bagi kredit kepada orang. Hmm. Uh -huh. Kedekut, Kedekut nak bagi kredit, kredit ni kan. Eh? Yang penting nama saya dapat. Ha, uh, aku punya standard ni tinggi nak uh, bagi kredit ke orang Tapi antara cara motivasi ialah memberikan kredit bos ramai-ramai ni kan, uh -huh. bos dalam kerja-kerja ramai uh -huh. ni. Dia kalau kata salah, dia nak bash je, mm -hmm. nak marah je uh -huh. Tapi bila mana pekerja dia buat, buat baik, betul? dia tak nak bagi kredit Eh tak nak pula ha. Ha. Sedangkan kalau kata bila tiba benda yang betul dia buat, kita boleh kredit pada mm -hmm. dia benda Tapi betul. bila mana dia buat salah, mungkin di situ perlu keteguran betul. Adanya keseimbangan yang kamu buatkan Pekerja tu insyaAllah sentiasa bersemangat mm -hmm. Mak ayah juga sama, mm -hmm. anak buat salah kita nak marah, marah. Tapi dapat nombor satu, eh minta maaf, dapat nombor dua dia tanya pula, kenapa nah. tak dapat nombor satu Kenapa? <laughs> Kenapa berilah terus? kredit terlebih dahulu pada uh -huh. anak atas apa yang telah diusahakan dapat nombor dua mm -mm. Dan berikan dia semangat untuk insyaAllah terus berlumba untuk dapat mm -mm. yang lebih baik insyaAllah Seimbangan dalam kredit ya. tu boleh ya. bagi Kalau ya. salah kita katakan salah yang betul tu, berilah ya. kredit kepada dia MasyaAllah Baik Ustaz, mungkin uh, tadi Ustaz sebut adalah bagaimana kita bincangkan tentang wanita Juga hari ini mungkin uh, Ustaz ada kisah bagaimana Saya teringat kisah Ummu Salamah apabila uh, beliau telah kehilangan suaminya uh -huh. Dan uh, ini adalah sifat seorang wanita pasalnya Kalau kasih sayang yang ada Uh, attachment yang ada pada arwah suaminya sebagainya Betul. tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam hadir mengajarkan doa kepadanya dan sehingga doa itu membawa rahmat yang lebih besar Betul. daripada uh, daripada ajar apa yang ajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mungkin ustaz boleh kongsikan kisah ummu salamah ni silakan ustaz lanjutan daripada cerita tentang ha -ha. wanita yang fragile ha -ha. eh Ketelan ditanyakan soalan tersebut ha -ha. untuk pagi ni sebab kita melihat Adanya keperluan untuk Khususnya bukan takat wanita lah laki lah umum. Umum. Cuma kita sebutkan pagi ni Sorotan terhadap golongan wanita Yang mana bila mana mereka mencari uh, Dipanggil inspirasi untuk motivasi Alangkah baiknya Kalau mereka dapat melihat inspirasi-inspirasi tersebut Terus langsung daripada Sirah Nabi SAW Saya sarankan para wanita Begitu juga dengan laki lah untuk memastikan diri mereka itu terikat dengan sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam mencari sumber-sumber inspirasi yang boleh memotivasikan diri mereka sebab kalau kita buka sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam tak kurang 1001 cerita yang melibatkan motivasi Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada para wanita ini tidak cari motivasi daripada buka K-pop memang tak dapat lah lagi hancurlah hatinya tolong please Carilah daripada sirah Nabi sallallahu alaihi, alaihi wasallam sebab sentuhan motivasi Nabi sallallahu alaihi, alaihi wasallam untuk semua golongan mm -mm. tepat menusuk dalam jiwa manusia. Subhanallah. So orang perempuan tak perlu cari motivasi daripada K-pop. Kalian akan fajar. Ah <laughs> ha, dengar tu. Okay. <tuh>, ini peringatannya ya. <tuh>, peringatan yang Tapi carilah InsyaAllah. daripada sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kisah yang kita nak bawakan antaranya kisah daripada kisah siapa dia? Ummu Salamah. Mungkin saya sempat untuk sorot satu kisah lagi kalau ada masa. -mm. Ummu Salamah adalah merupakan antara wanita yang berhijrah ke bumi Habsyah ya. dan kemudian dia kembali ke bumi Makkah al-Mukarramah dan suami dia juga merupakan orang yang sama-sama berhijrah dengan dia suami dia merupakan suami yang baik mm -hmm. sampaikan kata Ummu Salamah aku tak boleh cari lagi laki yang sebaik dia ni mm -hmm. memang susah nak cari laki yang paling baik mm -hmm. macam hari ni orang kata susah nak cari laki baik kan mm -hmm mungkin tanggapan yang pernah Hari ini berlaku nak pada dia, lelaki pun susah itu, <laughs> <t> <laughs> itu tanggapan yang pernah berlaku pada diri Ummu uh, Salamah radhiyallahu taala anhu saat hmm. suaminya terkorban dalam peperangan Uhud. Hmm. So bila mana suami dia meninggal dalam peperangan Uhud dia sedih pasal apa? Hmm. Sebab laki dia baik sangat. Baik. Mana cari laki macam ni lagi hmm. subhanallahil azim. Hmm. Sampai ada Nabi SAW melihat kemurungan diri dia, kesedihan diri dia. Nabi pergi approach dia hmm. bukan tujuannya untuk ganggu kehidupan dia tidak, hmm. tapi nak memberikan motivasi dalam bentuk doa antara bentuk motivasi juga Kalaulah kita kata kita nak berbicara sesu dengan seseorang yang kemurungan ni kita kata pada dia tolonglah janganlah sedih sebagainya dia tak boleh mm. nak terima mm -mm. mungkin kadang-kadang dia tak sesuai untuk menerima bicara mm -mm. manusia tinggalkan sesuatu pada dia dalam bentuk amal-amal mm -mm. yang boleh membangunkan jiwa dia antara dia doa mm -mm. nabi kata pada ummu salamah mm -mm. kalau betul kamu nak keluar daripada kesedihan ini amalkanlah doa nabi mm -mm. allahumma jurni musibati hadzi wa akhlifni khairan minha ya allah Berikanlah ganjaran bagi mm. apa yang telah Aku hadap daripada musibah Masibah ini Dan gantikanlah aku Apa yang menimpa aku daripada musibah ini Dengan sesuatu yang lebih baik daripadanya minha, Tak lama lepas daripada tu Rupanya Aa. memang datang yang lebih baik daripada Aa. dia Siapa dia? Aa. Nabi tinggi Pinang oh dia nabi Siapa nabi lagi nabi. yang lebih baik daripada Nabi? <laughs> Maka jadilah Umur Salamah radhiyallahu ta'ala anha Isteri kepada insan yang paling baik di dunia Iaitu Nabi SAW Hilang kereta, jangan sedih Allahumma jurni musibati hmm. hadhi hmm. wa khulufni khairan minha. Hmm. Hilang kereta kecil, hmm. esok dapat kereta lagi besar. Hmm. Ha, dapat helikopter Hi sah. <laughs> <laughs> hilang jawatan ke, hilang pekerjaan ke, hilang duit apa? Serahkan pada Allah. Allah akan memberikan yang lebih besar daripadanya. Hmm, Macam syur. kisah siapa dia seorang hmm. lagi? Ummu Sulaim. Ummu Sulaim. Sulaim yang kehilangan anak dia, kematian hmm. anak dia saat suami dia pergi musafir. Hmm. Bila suami dia balik dia tak beritahu pada suami dia lagi. Hmm. Dia kata apa dia? Dia layan dulu suami dia, bagikan layanan terbaik sampai tidur bersama. Mm -hmm. Tapi tak cerita pun tentang anak dia mati. Anak dia dah meninggal, tak cerita pun. Tak cerita lagi. pun. Mm -hmm. Tapi, macam mana dia bagi motivasi pada suami dia. Dia kata pada suami dia, wahai suami ku, lepas dia bersama tu, dia tanya pada suami dia. Wahai suami ku, andai kata satu ketika orang bagi kamu pinjam sesuatu. Mm -hmm. Kemudian tiba masanya dia nak ambil balik. Adakah kamu marah dengan apa yang diminta tadi? Mm hmm. Maka suami dia kata kalau tu barang dia memang aku kena pulangkan baliklah. Kena pulangkan baliklah. Maka kalau begitu wahai suamiku ketahuilah bahawasanya mm -hmm. anak yang telah dipinjamkan oleh Allah kepada kamu telah pun diambil balik oleh pemiliknya Allah Itu Allah, Allah Subhanahu wa taala. Suami dia belum mula, mula marah. Mm hmm. Tapi bila mana keadaan tu berlaku, esoknya cerita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi puji. Um Sulaim hmm. dan mendoakan keberkatan bagi keduanya rupanya semalam bersama tu terus dapat anak subhanallah ganti kepada apa yang hilang daripada musibah yang melanda tersebut doa so ini apa yang kita dapat lihat daripada sorotan motivasi khusus berkenaan tentang perempuan hmm. so kalau orang-orang perempuan tak nak lagi buka sirah nabi untuk mencari inspirasi-inspirasi hmm. cari benda lain cari daripada benda-benda yang kadang-kadang naudzubillah min zalik kalau pernah dengar tentang istilah garputala dan sebagainya <tuh> Maaf, benda-benda inilah yang akan menyimpangkan kita daripada jalan ketenangan yang sebenar carilah motivasi daripada sirah nabi tak susah beli buku sirah hmm. dengar kuliah-kuliah sirah kita hmm. akan jumpa banyak sorotan motivasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk meningkatkan motivasi kita daripada masa ke semasa insyaallah, InsyaAllah. mudah-mudahan ianya mendatangkan manfaat untuk kita bi idznillahita. Amin insyaallah tu dia pesan ustaz jangan cari daripada K-pop jangan cari daripada movie-movie cari daripada sirah Rasul sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat semua insyaallah. Di situ ada mutiara-mutiara yang kita boleh ambil untuk bawa motivasi kita naik. kadang-kadang kita rasa macam dah dah habis dah jalan tutup dah semua tak ada laluan dah ustaz <laughs> Contohnya bila buka kisahnya Fa'anzalallahu sakinah Sakinah itu turun dari langit insyaAllah Betul. Baik terima kasih Kita ucapkan kepada yang bahagia Ustaz Muhammad Syamsul Hakim Abdul Samad Betul. Hmm. Fakulti Pengajian Quran dan Sunnah Universiti Sains Islam Malaysia USIM Moga-moga Allah merahmati Dan beri kesejahteraan kepada Ustaz keluarga Amin. insyaAllah Terima kasih InsyaAllah. insyaAllah Terima kasih sekali lagi kita ucapkan Dan semua penonton insyaAllah ya, Terima kasih kepada penonton <laughs> mengikut kita Tapi banyak lagi kita nak kongsi kepada penonton Terus bersama dengan kita di Assalamualaikum Selepas ini InsyaAllah.